Ini semua kena tukar. Pokok tu tebang. Kena tukar. Semua kena tukar. Ini semua kena tukar. Dek, awak nak pergi mana? Ah, saya bos baru tu. Bukti dah. Okey. Tak percaya. Budak-budak bermain konda-kondi viral di TikTok. Macam baca berita. Oh, kat sini dia baca berita. Johan. Nusya. Abang jangan buat apa kat sini? Tak, cari konti radio. Saya nak live ni. Konti radio belah sana, bang. Belah sini? Boleh nak live ni? Nak live, bang. Oh, baca ke situ. Kita kat rumah ni, Alfa macam power gila. Gila-gila, okay, bang. Masuk berita. Okey, bang. Israel berperang. Dah susah nak cari lah studio ni. Oh, lah. Relax, sekarang kau nak duduk. Jom, jom, jom. Jom, jom. Kita buat apa? Pakai itulah. Oh, ini. Breakfast Hot bersama Johan, Farah Fauzana dan AG. Isnin hingga Jumaat. Bermula 6 hingga 10 pagi. Hangat! Hot FM. Tak singkul langsung.